Pada pagi hari di mana Nabi Muhammad SAW pulang ke hariban ilahi, beliau keluar untuk menyaksikan buah jerih payah dan kesabaran beliau. Beliau kemudian melayangkan tetapan perpisahan pada para sahabat yang mencintai beliau dan juga sebaliknya. Mereka yang saat itu tengah salat nyaris saja tergoda karena rasa senang melihat Nabi. Mereka mengira beliau sudah sembuh. Mereka tidak merasa kalau Nabi melayangkan tetapan perpisahan kepada mereka hingga bertemu nanti di telaga beliau dan di surga Allah. Andai tahu, tentu hati mereka remuk redam. Diriwayatkan dari Aisyah, Rasulullah SAW bersabda saat masih sehat, tidak ada seorang nabi pun meninggal dunia hingga ia melihat tempatnya di surga. Setelah itu diberi pilihan. Aisyah berkata, saat Rasulullah SAW jatuh sakit dan kepala beliau berada di pahaku, beliau tidak sadar untuk sesaat. Setelah itu beliau siuman. Tatapan beliau mengarah ke atap lalu mengucapkan, "Ya Allah, bersama golongan tertinggi." Aisyah kemudian berkata, itulah kata-kata terakhir yang diucapkan Rasulullah, "Ya Allah, bersama golongan tertinggi." Riwayat lain dari Aisyah menyebutkan, Rasulullah bertanya saat sakit yang menyebabkan beliau meninggal dunia, "Di mana aku besok? Di mana aku besok?" Maksud beliau giliran Aisyah. Istri-istri beliau kemudian mempersilahkan beliau tinggal dimanapun seperti yang beliau kehendaki. Beliau berada di rumah Aisyah hingga beliau meninggal dunia di sana. Aisyah berkata, beliau meninggal dunia pada hari giliran di rumahku. Allah mewafatkan beliau sementara kepala beliau berada di antara leher dan dadaku. Air liur beliau bercampur dengan air liurku. Setelah itu ia berkata, Abdurrahman bin Abu Bakar masuk dengan membawa siwak. Ia mengenakan siwak itu. Rasulullah SAW melihatnya, lalu aku berkata kepadanya, "Berikan padaku siwak itu, wahai Abdurrahman." Ia memberikan siwak itu kepadaku, lalu aku lunakkan dan aku berikan kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW kemudian bersiwak dengan bersandar di dadaku. Riwayat lain menyebutkan, Aisyah berkata, Rasulullah SAW wafat pada hari dan malam giliranku. Di antara leher dan dadaku, Abdurrahman bin Abu Bakar masuk membawa siwak basah. Beliau melihat siwak itu hingga aku mengira beliau menginginkannya. Aku mengambil siwak itu lalu aku kunyah, aku kibaskan dan aku beri wewangian, lalu aku serahkan kepada beliau. Beliau kemudian bersiwak dengan sangat baik sekali. Belum pernah aku melihat beliau bersiwak sebaik itu. Setelah itu beliau menyerahkan siwak kepadaku. Tangan beliau lemah lunglai. Aku kemudian membacakan doa untuk beliau dengan doa yang dibacakan Jibril untuk beliau. Doa yang biasa beliau baca saat sakit. Namun dalam sakit kali ini beliau tidak membacanya. Beliau mengarahkan pandangan ke langit dan mengucapkan, bersama golongan tertinggi, dan beliau pun wafat. Segala puji bagi Allah yang menyatukan air liurku dengan air liur beliau di hari terakhir beliau berada di dunia. Diriwayatkan dari Anas, ia berkata, saat sakit Nabi SAW kian parah, beliau pingsan. Lalu Fatimah berkata, "Oh, beratnya musibah yang menimpa ayahanda." Nabi lalu berkata, "Ayah tidak akan lagi ditimpa musibah setelah hari ini, wahai putriku." Setelah beliau wafat, Fatimah berkata, "Oh ayahanda, engkau penuhi panggilan Rabb yang memanggilmu. Oh ayahanda, surga Firdaus tempat kembalimu. Oh ayahanda, oh ayahanda, kepada Jibril aku menyampaikan kabar kematianmu setelah Nabi SAW wafat." Fatimah berkata kepada Anas bin Malik, "Wahai Anas, senangkah kalian menaburi Rasulullah dengan tanah?" Diriwayatkan dari Anas, ia berkata, pada hari Rasulullah memasuki Madinah, segalanya menjadi terang. Namun pada hari beliau wafat, segalanya menjadi gelap. Belum juga kami menggibaskan tangan dari tanah setelah memakamkan Nabi, kami mengingkari hati kami. Al-Hafiz Ibnu Rajar menuturkan, saat Nabi SAW wafat, kaum muslimin terguncang. Ada yang syok hingga berkata tidak karuan, ada yang tertunduk lemas hingga tidak mampu berdiri, ada yang keluh lidah hingga tidak mampu berkata, ada pula yang mengingkari kematian beliau secara keseluruhan dan mengatakan beliau hanya dipindahkan ke haribaan ilahi.
Diriwayatkan dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia sementara Abu Bakar berada di Sunnah Ismail, maksudnya di dataran tinggi Madinah. Umar lantas berkata, demi Allah, Rasulullah tidak mati. Aisyah meneruskan, Umar berkata, demi Allah, itulah yang aku yakini. Allah akan membangkitkan beliau lalu memotong tangan dan kaki sejumlah orang. Abu Bakar kemudian datang menyingkap wajah Rasulullah lalu mencium beliau. Ia berkata, ayahku menjadi tebusan bagimu, engkau harum baik saat masih hidup maupun setelah tiada. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, Allah tidak akan menimpakan 2 kali kematian kepadamu. Setelah itu ia keluar lalu berkata, wahai orang-orang yang bersumpah, Umar maksudnya, tenangkan dirimu. Saat Abu Bakar angkat bicara, Umar duduk. Abu Bakar kemudian menyampaikan pujian dan sanjungan kepada Allah. Ia menyampaikan, siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad sudah mati. Dan siapa yang menyembah Allah, Allah maha hidup, tidak mati. Setelah itu Abu Bakar membaca, sesungguhnya kamu akan mati dan sesungguhnya mereka akan mati pula. Surat Az-Zumar ayat 30. Dan Muhammad hanyalah seorang rasul. Sebelumnya telah berlalu beberapa rasul. Apakah jika dia wafat atau dibunuh, kamu berbalik ke belakang atau murtad? Barang siapa berbalik ke belakang, maka ia tidak akan merugikan Allah sedikit pun. Allah akan memberi balasan kepada orang yang bersyukur. Surah Ali Imran ayat 144. Orang-orang pun kemudian menangis. Diriwayatkan dari Aisyah, ia berkata, saat orang-orang hendak memandikan Nabi, mereka berkata, demi Allah, kami tidak tahu apakah kami melepas pakaian Rasulullah seperti kita melepas pakaian mayit-mayit kita lainnya, ataukah kita mandikan beliau dengan pakaian tetap menempel di tubuh beliau. Saat mereka berselisih pendapat, Allah menurunkan kantuk kepada mereka hingga dagu mereka semua menempel di dada. Setelah itu ada yang berbicara kepada mereka dari sisi rumah tanpa diketahui siapa dia. Mandikan Nabi dengan pakaian tetap menempel di tubuh beliau. Mereka kemudian menghampiri Rasulullah dan memandikan beliau dengan pakaian tetap menempel di tubuh beliau. Mereka menuangkan air di gamis beliau. Mereka menekan-nekan gamis tanpa menyentuh kulit beliau. Aisyah berkata, andai aku mengetahui masalah ini sejak dulu dan bukan baru-baru ini, tentu tidak ada yang memandikan beliau selain istri-istri beliau. Beliau dikafani dengan 3 helai kain putih buatan Sahul. Ahlul ilmi sepakat beliau meninggal dunia dalam usia 63 tahun. 40 tahun beliau habiskan sebelum kenabian, 13 tahun setelah kenabian di Makkah, dan 10 di Madinah setelah hijrah. Beliau meninggal dunia pada bulan Rabiul Awal tahun 11 Hijriah tanpa meninggalkan satupun dinar, dirham, budak lelaki, budak perempuan, ataupun selain begal putih yang biasa beliau tunggangi, pedang dan sebidang tanah yang beliau berikan kepada Ibnu Syabil sebagai sedekah.